lalu. Sindiket dipercayai aktif sejak 6 bulan lalu melibatkan kerugian RM147,000 dan kes siasat mengikut Seksyen 379 dan Seksyen 457 Kanun Keseksaan, Seksyen 43 Akta Pertubuhan 1966 dan Seksyen 15-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952. Polis memberi jaminan tahap keselamatan di Pulau Pinang terkawal dan sentiasa mempertingkatkan penugasan demi memelihara ketenteraman awam. Ketua Polis Negeri mengesahkan tiada jenayah serius berlaku di Pulau Pinang kerana pihaknya sentiasa memberi tumpuan khusus dalam menangani isu-isu berkaitan keselamatan. Di Johor Bahru, seorang juru teknik kerugian lebih RM160,000 mangsa mendakwa diperdaya kenalan media sosial yang menawarkan skim pelaburan perniagaan dalam talian. Bagaimanapun, keuntungan yang dijanjikan tidak dapat dikeluarkan menyebabkan mangsa menyedari telah diperdaya dan membuat laporan polis. Kata polis daerah Seri Alam mengesahkan kes siasat mengikut Seksyen 420 Kanun Keseksaan. Kontrak niaga hadapan FVM KLCI di Bursa Malaysia Derivatives dijangka diniagakan mendata minggu ini. Jangkaan itu menjejaki tren yang sama di pasaran tunai. Ketua Penyelidikan Apex Securities Berhad berpendapat FVM KLCI membentuk pola lilin menurun. Dalam pada itu, kontrak niaga hadapan emas dijangka didagangkan lebih tinggi dalam julat 2,360 hingga 2,380 dolar Amerika syarikat setiap ons troy minggu ini. LBS Bina Group Berhad optimis Jejambat Bandar Setanah Putra BSP mampu bantu mengurangkan gesakan lalu lintas dan meningkatkan kualiti hidup pengguna. Populasi penduduk bandar itu cecah hampir 20,000 orang dan jejambat tersebut dijangka membantu mengawal aliran trafik di kawasan berkenaan. Projek Jejambat BSP yang diumumkan pada 2019 kini dibuka untuk kegunaan awam. Ia menghubungkan Lebuh Raya Utara Selatan, Hubungan Tengah Elit dan Lebuh Raya Lembah Kelang Selatan SKV. Petronas bersedia memulakan operasi kemudahan gas asli cecair LNG di Kanada tahun ini. Ia susulan siapnya 3 kapal LNG cekap tenaga baru dinamakan Puteri Sejinjang, Puteri Masuri dan Puteri Mayan. 3 kapal terbabit bakal digunakan bagi operasi Petronas di Amerika Utara. Setiap satunya mempunyai kapasiti kargo 174,000 meter padu. Syarikat teknologi kewangan Australia, Rice Invest Limited mengumumkan akan menutup operasinya di Malaysia. Keputusan dibuat susulan semakan strategik untuk memberi fokus kepada pasaran Australia. Proses penutupan tersebut akan dilaksanakan secara berperingkat ia demi memastikan aset pelabur diuruskan dengan baik. Ditubuhkan pada 2020, Rice Malaysia adalah syarikat usaha sama antara Rice Invest Australia Limited dengan anak syarikat PNB, Joel Digital Ventures. Pegawai kanan Hamas Ihab Al-Hussein didakwa terbunuh dalam serangan udara tentera negara haram Israel di Gaza. Menurut Perkhidmatan Kecemasan Awam Palestin, Ihab yang juga timbalan menteri buruh dalam pentadbiran Hamas bersama 3 yang lain terbunuh dalam serangan tersebut. Sebelum ini, Perkhidmatan Kecemasan Awam memaklumkan menemukan 4 mayat dan menyelamatkan orang ramai yang cedera selepas pesawat Israel mengebom sebuah bangunan sekolah. Dalam hari itu, Hizbullah di Lebanon melancarkan operasi udara terbesarnya ke pangkalan perisikan tentera negara haram Israel di Gunung Hermon. Menurut Hizbullah, operasi dilakukan menggunakan drone dan menyasarkan sistem perisikan. Serangan drone itu sebagai tindak balas susulan serangan dilakukan Israel ke timur Lebanon. Masih perkembangan di Gaza, angka kematian rakyat Palestin akibat serangan berterusan Israel di wilayah tersebut meningkat kepada 38,153. Menurut pihak berkuasa kesihatan Gaza, dalam tempoh 24 jam lalu, 55 orang terbunuh, manakala 123 yang lain cedera akibat serangan rejim Zionis. Ia sekaligus menjadikan jumlah kecederaan turut meningkat kepada 87,828 sejak konflik tercetus pada Oktober lalu.
Di Indonesia, 12 orang maut manakala 18 lagi masih hilang selepas tanah runtuh melanda lumbung kemas di daerah Bone Bolango, wilayah Gorontalo di utara Pulau Sulawesi. Ketika ini, usaha penyelamat masih diteruskan oleh pihak berkuasa. Jurucakap Badan Nasional Pengurusan Bencana Indonesia dalam satu kenyataan redahkan tanah runtuh itu juga menyebabkan jambatan runtuh dan beberapa rumah rosak. Saudara, sekian Kanta 744 dari Sungai Kesegara Palestin Pasti Merdeka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Lagi dakwaan, kononnya Perdana Menteri pro-Israel bagi meyakinkan dakwaan kerataan akhbar lama menyokong tuduhan itu turut dipapar. Semakkan pasukan biar betul mendapati tuduhan terbabit tidak benar. Hantaran yang dibuat dipercayai hanya bermotifkan politik. Hakikatnya, Perdana Menteri lantang memperjuang hak Palestin. Bukan setakat berdegar-degar di pentas ceramah, pendirian beliau terhadap isu berkenaan kekal konsisten. Ini dapat dibuktikan melalui pelaksanaan dasar yang tak berani dibuat pentadbiran terdahulu. Yang menangkan 2002 itu Tun Mahathir bawa Zim. Kita dah batalkan. Ingat, 2002 yang membenarkan kapal Israel masuk itu adalah Tun Mahathir masa dia jadi Perdana Menteri. Dia dah bagi alasan apapun. Kemudian diteruskan sehinggalah saya batalkan. Usah cipta naratif kebencian. Tak perlu hasut rakyat ke arah kejahilan. Penyebaran fitnah adalah kesalahan. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Yang betul, tak pasti, jangan kongsi. Usaha kekang isu rasuah dan 3R. Jawatan kuasa dibentuk teliti syur PSC. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Kerajaan Madani perlu bekerja keras demi menyelamatkan negara dari terus dibelenggu isu rasuah, perkauman dan sentimen agama. Agenda digitalisasi yang giat dijalankan.